Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita sangat-sangat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana kita di antara individu yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala berada di penghujung Ramadan ini. Dan pastinya di penghujung Ramadan ini kita dan beberapa sahabat-sahabat kita yang lain, kita sedang memburu malam Lailatul Qadar. Kita doakan pemburu-pemburu kepada malam Lailatul Qadar ini dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala malam Lailatul Qadar bagi mereka. Satu perkara yang saya ingin sebut di dalam kesempatan ini adalah terasa sangat-sangat kesukaran kita untuk melakukan solat di masjid atau di surau, kerana ke semua masjid dan surau di seluruh negara kita telah mematuhi garis panduan yang telah diwajibkan oleh pihak KKM kerajaan untuk tidak mengadakan solat berjamaah. Sepanjang tempoh kita berusaha untuk memutuskan COVID-19 dan tidak terkecuali surau pada petang hari ini kita singgah sangat strategik berhampiran dengan tepi jalan antara Kota Marudu, Ranau, tapi amat mengecewakan bagi kita karena pengurusan surau ini tidak dapat dilakukan oleh komuniti Islam di kampung ini, dan kita percaya mereka tidak dapat mengurus surau ini karena mengikuti dan mematuhi arahan oleh pihak kerajaan untuk tidak mengadakan sebarang aktiviti di dalam rumah-rumah ibadah. Tapi ini adalah satu kesilapan, yang mana kesilapan oleh pihak komuniti kampung itu sendiri apabila mereka tidak mengambil perhatian soal kebersihan di sekitar surau, apalagi di dalam surau kecil yang kita singgahi pada petang hari ini. Cukup teruk keluar tanah-tanah halus di cala-cala lantai mozaik sebabkan aktiviti semut kecil, sehingga kan habuk-habuk keluar daripada cala-cala lantai ini. Di tepi-tepi dinding tai cicak banyak, begitu juga di ruang beranda habuk. Patutnya soal kebersihan ini tidak ditinggalkan. Begitu juga dengan tandas, sekolah, air, yang sepatutnya sepanjang tempoh kita berkuarantin ini dan juga sepanjang kita mematuhi garis panduan yang dibuat oleh pihak kerajaan ini, soal-soal kebersihan itu tadi dalam surau kita, kenapa tidak difikir? Dan kalaupun kita mematuhi SOP yang telah digaris pandukan itu, masakan soal kebersihan tidak kita fikir. Bagaimana kalau 3-4 bulan lagi daripada sekarang, jangan-jangan surau dan masjid yang terbiar ini yang tidak diurus menjadi tempat burung buat sarang, kerana kita tidak datang ke masjid dan surau di tempat kita. Maka dengan itu saya menyuruh kepada komuniti Islam, khususnya di kampung-kampung ini, di pendalaman, sapu 3 hari sekali. Kalau tidak dapat, kita sapu 1 hari 1 kali. Jangan sampai tai cicak ataupun tai lipas burung bersarang di dalam surau kita. Dan ini saya dapat lihat sendiri di sebuah kampung daripada perjalanan saya daripada Kota Marudu ke Ranau Kota Marudu. Sedangkan surau ini sepatutnya diurus tadbir oleh pihak komuniti. Ketika kita meminta dan ketika kita merayu, meminta sokongan, meminta bantuan, meminta buat walaupun sekecil tapak tangan surau, dengan alasan kami tidak ada surau, di mana tempat kami beraktiviti, di mana tempat kami belajar. Sesudah ada kita komuniti kampung ini dan kampung-kampung yang terlibat tidak mengingati apa yang kita janjikan kepada pihak yang berkaitan. Ini janji dengan berkaitan pun kita tidak tunai, apalagi janji dengan Allah Ta'ala. Selain daripada itu, kita juga minta kepada mereka yang lalu lalang,
yang singgah di mana-mana surau di sepanjang perjalanan kita, terutama sekali di Sabah ini. Siapa-siapa yang singgah di surau, singgahi oleh kita untuk melakukan solat. Ada pula yang langsung singgah di surau itu tidak melakukan solat, hanya semata-mata kencing dan berak. Ambil kesempatan setiap kali kita singgah di surau-surau ini, ambil masa 30 menit untuk bersihkan kawasan surau, sapu surau, tandas itu disiram. Jangan kita pakai kemudian kita tinggal. Ini pun masalah juga. Saya boleh tunjuk beberapa surau yang di sering-sering jalan ini yang mengalami macam itu. Macam tidak ada orang, yang kadang-kadang hanya tika tempat dia solat itu saja dibersihkan, di kawasan yang lain tidak dibersihkan atas alasan barangkali kalang kabut, atas alasan ini bukan surau saya, berbagai lagi alasan. Ambillah masa 30 menit, 10 menit untuk solat, 20 menit untuk bersihkan surau. Dan kalau kita mengambil sikap sebegini, setiap yang singgah di mana-mana surau ini tidak akan terbiar macam begitu. Sementara pihak komuniti Islam di tempat itu pula, janganlah asik-asik dengan peruntukan ditunggu. Kalau peruntukan ini saya disebut di zikir, ditunggu, barulah kita bergerak, barulah kita memikirkan soal kebersihan surau kita. Kalau ada pagar, barulah bersih, tidak ada haiwan yang masuk. Jadi kalau macam begitu, yang sudah ada pagar yang kotor, apalagi alasan kita. Jadi kita asyik-asyik dengan alasan. Cukup-cukuplah kita beralasan. Dan yang berhampiran dengan kampung-kampung ini, guru-guru terutamanya, ustazah yang mengajar berhampiran dengan kampung ini yang ada surau. Kita faham kalian terlalu penat karena mendidik anak-anak, budak-budak sekolah. Kita sangat-sangat faham. Tapi cubalah infakkan Sabtu dan Ahad itu. Pilihlah. Sama ada Sabtu dan Ahad itu, boleh kita kerahkan pelajar-pelajar kita untuk beraktiviti di surau, untuk bersihkan surau, untuk sapu surau, untuk bersihkan tandas surau. Jadi kita kena main peranan lah sepanjang keberadaan kita di kampung-kampung tersebut. Kita manfaat lah.